nanti pecah. Ya, ini nih, macam ni. Di sini. Ni. Mana ni? No, ayo. Dia hancurlah dia. Ya, ya. Ania, ni. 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 Tak makan, buang je. Buang. Tak, sini. Mana? Dia makan ni. Ni. Potong ni dulu, potong ni dulu. Habiskan ni dulu. Habiskan ni dulu. Betul ni, nah ni. Betul. Betul ni. Meh. Ah betul ni. Betul. Nah, betul tu. Betul tu. Ana. Ni. Nah, potong tu, potong.